semua dah cuba buat semualah. Ada lompong-lompong tu pun tak apa. Siapa yang dah cuba buat semua, angkat tangan. Okay, very good. Yang mana yang tak buat tu, kenapa? Thank you yang dah buat. So yang tak buat ni, satu, saya tak boleh nak pergi check seorang-seorang, nak pergi masuk bilik awak, nak tengok awak buat ke tak. You are grown up already. So kalau awak tak try buat soalan ni, you don't know how to actually use the calculator and how to actually use the formula in order to get the question solved, to solve the question. Okay, so please try and do. And if you have any problem, dari saya faham dalam 26 orang ni mesti ada beberapa orang yang macam takut nak tanya, takut kena judge ke apa, PM je tanya. Jangan rasa terlambat untuk tanya, better late than never lah. Okay, so kita nak minggu ni settle topic 3, meaning that you know how to prove the first approximation, the root, the location of the root. Is it true that it is in that interval? So we can use either graphical method, okay, ataupun algebraic method. Okay, itu satu, we know how to show it. And then you know how to use a Newton-Raphson method, and also you know how to use trapezoidal rule. So macam mana nak approximate root menggunakan Newton-Raphson, dan macam mana nak approximate area menggunakan trapezoidal rule. So these two are the only thing yang you belajar dalam topik 3 ni. So nak settlekan betul-betul minggu ni, because next week kita nak fokus kepada topik 1, integration pula. Okay, boleh turun tangan ya semua. Saya terima kasih semua yang saya dah nampak dah buat. Okay. So HYP tu ni saya tak ada masalah, boleh je you all buat. Alright, so now let's look at the question 1. Berapa tadi? 1D ke? Am I right? 1D? The function is fx equals to xex minus 1. So what you need in the Newton-Raphson formula is the value of x naught, the function itself, and its differentiation. So in this case, sebenarnya ramai yang salah sebab dia salah differentiate. Dah lupa dah apa belajar dalam topik 9 SEM lepas ya. So apa yang macam mana dia differentiate ni, dia rasa macam dia differentiate betul. X differentiate dapat 1, EX differentiate dapat EX. So dengan selamba ni dia kata 1 differentiate dapat 0. Dia kata jawapannya EX sahaja. Okay, salah salah, because this is the careless mistake that people always do. Ni bukan careless dah ni memang salah konsep terus. Okay, when we have two function that we multiply them, we must use the product rule untuk kita buat dia punya differentiation. So in this case, U equals to X, V equals to EX, U prime equals to 1, V prime equals to EX, and then our differentiation of XEX would be XEX plus VU prime. EX times 1, EX minus 1, 1 differentiate dapat 0. Okay, so this is actually your F prime X. Okay, so you have your first approximation. The first value of X should be 0.5. So you can find seterusnya dengan cara menggunakan Newton-Raphson formula tu secara matematiknya. X1 equals to 0.5 minus, okay, so instead of X, kita akan tulis dia sebagai 0.5 e to the power of 0.5 minus 1 over 0.5 e to the power of 0.5 plus e to the power of 0.5. Okay, betul tak macam tu yang dah buat? Betul, Madam.
Okay, so apa yang kita nak masukkan dalam kalkulator bukan Betul. ini. Bukan ini yang kita nak masukkan kalkulator. Yang kita nak masukkan dalam kalkulator adalah this one kena jadi X. X, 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 X. Sebab kita bukannya nak guna formula ni sekali sahaja. Remember I told you the first class, this is actually iteration. Meaning that, apa maksud iteration? Kita ulang guna formula yang sama. So that's why we don't actually substitute this particular value to our calculator because we want to use the formula again and again and again. So that's why apa yang kita masukkan sebenarnya dalam calculator adalah X minus X EX minus 1 over X EX, nampak yang warna biru ni jadi X plus EX. So ini yang kita masukkan dalam kalkulator kita. Okay. So bila kita masukkan this one dalam kalkulator, apa akan jadi? Di kalkulator kita akan tekan CALC. Ni saya cerita untuk siapa yang sebenarnya dia tak buat pun lagi Newton-Raphson. So dia tak tahu apa yang kita tengah buat sekarang ni. Lepas tu bila tekan CALC, kalkulator akan tanya X sama dengan apa. So X sama dengan apa anak-anak? X equals to? Bila awak tekan kalkulator, masukkan function ni. Lepas tu awak tekan CALC dalam kalkulator. Lepas tu kalkulator akan tanya X sama dengan berapa. Macam tu. 0.5. Yang jawapan tu 0.5. 0.5. Okay, ini sebab 0.5 adalah kita punya first approximation. So, bila kita tekan kalkulator, okay, macam biasalah. Saya dah berulang-ulang kali dah saya kata, mesti guna kalkulator class V supaya awak mudah untuk masukkan function tu dekat dalam kalkulator. Bila awak guna kalkulator biasa, hitam tu, dia ada satu line sahaja yang menyebabkan kita tak boleh nak kata apa? Masukkan value yang dua line. Kita tak nampak bahagi dia tu dekat mana. Okey, berapa jawapan dia bila kita masukkan 0.5? 0.57102. 0.56. 0.5710. 0.5710. Okey, kenapa 4 decimal places pula? Betul ke 0.5710 ni? Betul. 102. Okey, 5710 salah ya sebab ini masih lagi working. Working kita mesti more than jawapan tu nak. Jawapan tu nak 4 decimal places. So bila working kita kena bagi 5 decimal places or more. Okey, boleh? Boleh. Okey, so jawapan dia Boleh. adalah 5710 berapa tadi? 2? 102. Okay. And then bila kita dah dapat jawapan ni, kita gunakan ni function yang sama dalam kalkulator tu, jangan tekan on. Kita ulang balik tekan CALC. Lepas tu dia akan tanya X sama dengan berapa. So kita tekan apa? 0.57102 ke? Ya. Tidak.
kita tekan apa? Kita bukan tekan 0.57102. Kita tekan apa? Kita tekan apa, anak-anak? Answer. Kita tekan answer. Kenapa kita tekan answer? Sebab kita nak jawapan yang exact. So exact value adalah yang panjang-panjang dekat answer kita tersebut. Okay, so kita dapatlah jawapan yang seterusnya. Ni X1, so X2. So dapat berapa X2? Kosong 0.56716. 0.56716. Okay, X3. Calculate answer lagi. Dapat 56714. Okay, tak sampai lagi stopping point kita. X4. 0.56714. Okay, so dah sampai stopping point kita. So this is what we call stopping point. So bila kita dah sampai stopping point ni, kita akan berhenti dan kita akan tulis. Ini yang orang selalu lupa nak tulis jawapan akhir. Dia dah excited dah dapat ni yang sama, lepas tu dia lupa nak tulis jawapan akhir. So jawapan akhir kita, our root, our X will be 0.5671. Correct to 4 decimal places. Macam tu. Okay? Madam, Ya? tadi kalau kiranya dekat working tu kita masukkan yang nilai yang kita dapat kan, yang kita ambil for 5 decimal place tu, kiranya markah kerja kita kena tolak ke? Bukan markah kerja kita kena tolak. Maksudnya apa? Tadi kalau masa calculate tu kita tak tekan answer, kita tekan ini. Ke? Itu ke soalannya? Okey, dia tak ada kena-mengena dengan working sebab dalam working ni tak ada pun kita tunjuk kat dia kita tekan answer ke kita tekan ni kan. Yang jadi masalahnya adalah bila awak tekan nombor ni, satu dia akan mengundang careless mistake. Mana lagi senang? Terus tekan answer ataupun kena tekan 0.57102 ataupun sekali je tekan answer. Yang mana yang senang? Tekan answer. Tekan answer. Okay, kenapa tak digalakkan kita tekan yang ni? Sebab value ni panjang. So, akan mengundang careless mistake. So, kalau bila awak ulang nak buat X3 pula, dia tanya X sama dengan berapa, kita tekan 0.56716. Orang lain dah dapat dah jawapan sampai sini. Tapi kita ambil masa untuk buat tu sebab kita pergi tekan nombor ni. Padahal benda tu dah ada depan mata kita. Benda tu adalah answer yang kita dapat daripada atas tadi. So, better kita tekan answer lebih cepat dan mudah dan tepat. Kenapa? Sebab answer ni dia akan ambil the exact value sebenarnya yang kita dah kira ke atas. Kalkulator memang yang kita tulis ni adalah 5 sahaja. Okey, 5 sahaja dan boleh jadi dia akan satu tersalah tekan, satu lagi nombor tu akan lari sebab kita tak tekan answer, kita tekan 5 decimal places sahaja tapi sebenarnya dia tak lari manalah sebab kita memang dah ambil banyak. Cuma better kita tekan answer untuk elakkan careless mistake je. Okay, boleh? Boleh, thank you madam. Welcome. So, faham tak maksud saya? Dia tak salah untuk awak tekan nombor ni. Tapi dia mengundang careless mistake sebab kita nak kena tekan 0.5. Kalau kita dah tertinggal satu nombor dah salah dah. So, lebih selamat untuk kita terus tekan answer tu lah. Okay. So, siapa yang pakai kalkulator hitam dia agak tidak membantulah. Dan siapa yang pakai kalkulator kelas Swiss dia sangat membantu. Okay, so saya tak cakap hari ni je. Saya dah cakap daripada tahun lepas lagi untuk awak ada kan juga kalkulator kelas Swiss tu. Dia membantu sangat sebenarnya. Okay, lagi nombor 1 dah settle. Nombor 1 dah settle. 1C madam. Okay, kenapa dengan 1C?
Kenapa dengan 1C? Saya nak semak dia punya differentiate untuk function Okay. tu. Differentiate cos dapat negative sign. Ingat saya kata angle takkan berubah. Kalau apa yang kita differentiate tu angle dia begitu, function tu asal dia begitu, differentiate pun angle dia begitu juga tidak berubah. Cuma kita kena darab dengan differentiation dalam perut dia, angle dia. So dalam ni angle dia adalah 2x. So differentiate 2x kita dapat 2. So dia akan jadi negative 2 lah. Sin 2x minus 1. Okay, and you actually have your x naught given to you 1 radian. Ramai yang mesej saya tanya radian ni maksudnya nak kena tukar apa-apa ke cikgu? Tak, dia cuma bagi unit dekat awak. Contohnya macam masa t equals to 1 second. Awak heran sangat ke dengan second ni? Tak kan, dia cuma bagi tahu kat kita unit kepada satu. So maksudnya apa yang kita kena buat? Kita kena substitute satu lah. Kita kena substitute satu. Tak, dan mode dalam kalkulator adalah radian. Dia cuma nak ingatkan dekat awak, this is 3 go, so we are going to use radian, not degree. Sebab tu dia tulis 1 radian dekat situ. So sebenarnya kita cuma substitute 1. So to get our value of x1 is actually 1 minus cos 2x minus x over negative 2 sin 2x minus 1, which yang kita nak kena masukkan dalam kalkulator tu adalah yang inilah function ni. Okay, ini yang kita kena letak ni sebagai x ni, masukkan dalam kalkulator sebagai x. Ini adalah cos 2x, the whole thing, minus x, bukannya cos dalam kurungan 2x minus x. Okay, jangan salah tekan kalkulator. Alright, so bila awak tekan calculator and then you akan tekan CALC and then again calculator akan tanya x sama dengan berapa. So x adalah sebenarnya 1. Okay, so kita akan terus dapat jawapan. So what is the answer? Bila kita masukkan ni dalam calculator. Saya dah buat banyak kali dah soalan ni. Sekejap. Tulis balik. Sekejap je balik. Ni. So, kita dapat 0.4976. So, this is x1 and then x2. Calculate answer lagi. Kita akan dapat 0.5151. x3. Calculate answer. 0.5149. x4. 0.5149. So, kita ambil 4 decimal places because the question asks for 3 decimal places. So, the answer would be 0.515 correct to 3 decimal places. Okay, any other question? Okay, kalau tak ada, kita tengok soalan nombor 2 dengan nombor 3 tu. So, itu soalan biasa saja. Dia suruh cari find the root of the equation. Maksudnya kena guna Newton-Raphson lah. With extract dia punya function tu 2 sin x minus x dan x naught kita adalah 1.5. So radian tu hanya bagi tahu kat kita mode-nya adalah radian, tak ada apa-apa yang luar biasa pun. Okay, soalan nombor 3, bila dia suruh show that the equation has a root between 0.2 and 0.3, maksudnya kita kena buat dulu f0.2 dengan f0.3. Cari tak? You all cari tak? Cari. Okay, so fx equals to x squared minus x power of negative 1 plus 4. Okay, cari ini dapat change of sign tak? Opposite sign? Dapat. Okay, so bila ada change of sign, so kita concludekan bahawa there is a root between 0.2 dengan 0.3. Okay. And then we find the differentiation 2x plus 1 over x squared. Okay. And then masukkan dalam formula Newton-Raphson with your x naught is equals to 0.2. Okay. My question is, if the question doesn't ask
you to use 0.2 as your first approximation, what is the value of x naught that you can use in this question? 0.2. Boleh 0.2 lagi? Can you use any other value than 0.2? 0.25. 0.25, very good. Lagi? Lagi? 0.22. Boleh, tak ada masalah. Meaning that you can use any value between 0.2 and 0.3. But the usual one, selalu disematkan guna adalah the middle value between these two intervals. Iaitu di antara 0.2 dengan 0.2 dengan 0.3. So, selalu kita akan ambil middle value dia lah 0.25. Itu kalau soalan tak sebut kata nak gunakan x0 sama dengan berapa. Tapi kalau soalan dah explicitly tell you this question by taking 0.2 as your first approximation, so you kena gunakan 0.2. Kalau you guna 0.25 ke 0.3 ke, you still will get the correct answer. You still will get the root. Okay, tapi salah kalau dari segi working lah, sebab you start dengan value yang dia tak minta. Okay, so kalau dia dah sebut explicitly kena guna 0.2 as your first approximation, dan nanti you kata berkata kena guna value yang tengah, you guna 0.25. Walaupun you dapat jawapan tapi working tu salah lah. Alright, so x0 is equals to 0.2 for this question. So you can use any value that I said just now if the question doesn't actually tell you state to you what is the first approximation that you gonna use. Tapi soalan nombor 1, 2 dengan 3 ni dia dah tulis, dah cakap dah nak guna first approximation apa. Tapi kalau dia tak cakap, macam soalan nombor 4, kalau soalan nombor 4 dia tak bagi tahu pun nak guna first approximation apa, but we have to answer the question by flow. Jangan nampak ada soalan Newton Raphson terus buat Newton Raphson. Yang soalan atas ni dia tak buat pun. Tak, dia mesti follow through. Kalau dalam assignment ke, dalam group discussion ke, nanti kita nak buat dalam EPS ke, janganlah skip soalan sebenar yang dia minta tu. Right, for question number 4, the question actually first asks you to sketch the graph of y equal to... Madam, suara madam tak clear Okay, sangat. tadi terletak mic ke bawah. Sekarang dah dengar? Dah. Okay, so we have two function here, y equals to ex and y equals to 4 minus x. Whenever we draw this, okay, so kita boleh lukislah dia dekat atas satu paksi yang sama as what the question mentioned us to do. So, y equals to ex adalah graf exponential. Jangan lupa kita dah pernah dah buat ni. Ada asymptote ya dekat x equals to 0 ni. Y equals to 0. Sorry, y equals to 0. There is an asymptote here. Okay, so this is first graph. Okay, because the question asks you to sketch the graph on the same axis. So this is y1. You should know where the graph intersect. So when x equals to 0, y equals to 1. E to the power of 0. It is 1 kat sini lah. Alright, and then when we have y equals to 4 minus x, it's just a linear graph. Tapi sebab x dia negatif, dia adalah graph yang menyerong macam tu kat situ. Okay, so yes. Macam tak berapa straight sangat graph saya. Okay, bolehlah macam tu. So, kita ada graph y2 equals to 4 minus x. So, kita boleh cari persilangan dia. When x equals to 0 again, y equals to 4. So, meaning that dia ada bersilang kat sini 4. Then, when y equals to 0, x equals to 4. So, dekat sini 4 lah macam tu. Alright, so this is our graph.
Dia tak suruh buat apa-apa. Dia cuma suruh sketch. Okay, dia kata and then hence. Meaning that we are going to use the graph that we draw earlier. Hence, find an approximate root of the equation for EX. The equation that's given to us is EX plus X minus 4. So, kalau kita susun function ni, dia adalah EX equals to 4 minus X. Okay, sama tak dengan graf yang kita lukis tadi Ini adalah graf pertama yang kita lukis tadi. EX. Ni. Ini adalah graf kedua yang kita lukis tadi. Okay, so bila kita nak cari the root of this equation, that is combination of this graph exponential and this linear graph. So the root of this equation is actually the intersection point between those two graph yang kita lukis tadi. Sebab dia suruh find an approximate root. Bila dia sebut approximate, maksudnya dia suruh kita teka. Teka. Dekat manakah graf ni. So teka dalam matematik bukan teka macam awak teka dari segi bahasa. Teka dalam matematik, we must have a proof behind it. So kalau saya nak teka apakah value X ni, secara logiknya dia mestilah di antara nombor 0 sampai 4. Dia tak boleh tiba-tiba saya rasa saya nak teka 10 lah. Dah merepek sebab dia dah terkeluar daripada interval kita ni. So the value that you want to guess for this one, the approximate value lah dari segi ayat matematiknya. Kita tak guess the value tak. Dalam matematik dia tak kata guess the first value tak. Dia kata find the approximate value. So apakah value yang paling hampir yang awak rasa dengan tanda merah yang dekat persilangan dia ni. So we can accept any value between 0 to 4. If I was you, I will choose X equals to 4. My root, saya akan kata X equals to 4 pula. X equals to 2. Kenapa? Sebab itulah value yang paling selamat sekali di antara 0 dengan 4 kan. Dia dekat tengah-tengah. Okay, tapi cikgu kenapa jawapan dia 1.1? As I said just now, we can use any value between 0 to 4. Kenapa jawapan belakang tu dia betul-betul dapat exactly 1.1? Macam mana dia tahu magicnya? Dia tahu setiap perpuluhan lagi. Sebab dia lukis dekat atas kertas graf. So dia lukis betul-betul. So value pertembungan tu pun dia dapat yang betul-betul dekat dengan 1.1. But as I said just now, we only approximate the value. So you can give any value between that lah. Kalau you nak kata 1 pun boleh, you nak kata 1.2 boleh, 1.1 boleh, 1.5 boleh, 2 boleh. So any value yang you rasa hampir dengan tempat ini. Sebab secara logiknya kalau kat sini 0, kat sini 4, kat sini berapa value dia. Macam tu lah cara untuk kita approximate value yang tadi tu. Soalan yang dia kata hence find an approximate root. Dia ada suruh guna Newton-Raphson ke tak? Dia tak suruh guna Newton-Raphson lagi. Dia cuma suruh awak guess value approximation yang pertama ini. So kenapa dia suruh awak guess approximation root tadi tu? Because sebab dia nak suruh awak guna Newton-Raphson pula untuk soalan yang seterusnya. Dia kata use the Newton-Raphson method to find the root correct to 4 decimal places. Now baru kita akan guna Newton-Raphson method, which our fx is EX plus X minus 4 and our f prime x is equals to EX plus 1. Okay, and then we can use the Newton-Raphson method using X naught equals to berapa. So ikutlah tadi kalau awak rasa first approximation awak tadi 2, gunalah 2. Kalau awak nak ikut jawapan belakang tu 1.1 boleh lah. Kalau awak nak try guna 1 pun boleh, 1.5 pun boleh, tak ada masalah. And then seterusnya carilah X1, X2, X3 menggunakan Newton-Raphson formula yang kita buat macam atas tadi. So 2 minus e to the power of 2 plus 2 minus 4 over E2 plus 1. Dengan syarat bila awak masukkan dalam calculator, this must be represent as X.
So untuk kita masukkan dalam kalkulator dan tekan CALC, dia tanya X sama dengan berapa, barulah awak cakap X sama dengan 2 macam tu. Boleh ke soalan nombor 4 tu? Boleh, madam. Okay, soalan nombor 4 tu cuma menguji awak tahu ke tak intersection tu, sebab soalan objektif kan. So dia selalu akan tanya konsep dekat awak. Contohnya dia suruh awak dia bagi graf ni and then dia tanya what is the root. So the root tu sebenarnya tak cakap, ada orang dia ambil 4 sebab dia ingat root tu yang intersect dekat x-axis. Yang tu yes, kalau graf kita adalah berdasarkan equation yang penuh. Kita lukis graf EX plus X minus 4 bukan secara berasingan. Bila kita lukis terus, graf ni terus, so dia punya root adalah yang kena dekat paksi X ni when Y equals to 0. But then cara untuk kita cari root dalam soalan ni, kita lukis dia asing-asing. EX asing, 4 minus X graf lain. So pertembungan dia ni adalah dia punya root. So jangan confuse kalau root yang kita ambil dekat sini dan kenapa root dekat persilangan ini, sebab kita lukis dia asing-asing. Kalau kita lukis dia sekali, yes kita akan ambil. Contohnya macam saya ada graf Y equals to X squared minus 1 kan. So bila saya lukis graf saya, X squared minus 1 macam tu. So root saya adalah dekat sini. Kenapa pula yang ni kat sini? Ialah sebab dia intersect dengan garisan Y equals to 0. Ni garisan x-axis ni adalah garisan Y equals to 0. X squared minus 1 equals to 0. So ni dengan kosong. Sekarang kita buat ini dengan 4 minus X. So sebab itulah dekat persilangan ini dia punya root. Okay, itu satu benda daripada konsep yang awak kena faham. And then dia juga suruh awak cari first approximation berdasarkan graf ni. Okay, ada yang tanya dekat kelas lain, cikgu soalan macam ni kena tak buat untuk show F0 dengan F4. Lepas tu tengok dia ada change of sign ke tidak. Okay, ada tak soalan tu suruh awak show there is a root between 0 to 4? Tak ada, sebab dia dah show secara graphical method. Once you draw your graph ni, so you dah show that there is a root here between 0 to 4. Dah shown dah dekat sini. So tak perlu buat yang kaedah algebraic ni sebab dia tak minta pun. Okay, bukan macam soalan nombor 3 dia minta. So you have to know how to answer the question. Not bukannya dapat je soalan nampak Newton-Raphson terus buat. Tak faham pun apa sebenarnya konsep di belakang dia. You have to understand the concept lah. Okay, what is the root? Why the root is at the intersection, not cut the x-axis? Why and why is like this? Kalau soalan macam ni, kenapa kita boleh ambil first approximation dia macam tu? Kenapa soalan macam ni tak boleh? Kenapa soalan macam ni ada first approximation? Kenapa soalan ni tak ada? So that is how you deal with Newton-Raphson's question. So any other queries nak tanya about Newton-Raphson punya tutorial ni? Okay, kalau tak ada, kita teruskan dengan trapezoidal rule. Dah try buat dah trapezoidal rule, exercise 3.3 yang saya suruh buat tu, nombor 1, 2 dengan 3. Saya cakap seorang-seorang ke? Awak tak dengar ke saya cakap apa? Dengar, madam. Kalau semua orang senyap, saya pun senyap je lah sampai habis. Soalan saya, dah buat ke belum exercise 3.3? Saya bukannya tanya number theory, what is the number theory that has been derived from apa benda ke tak. Saya cuma tanya, dah buat ke belum exercise 3.3? Dah start buat. Okay, dah start buat. Dah start buat. Ada soalan tak so far? Nombor 2 yang Ya. Nombor 2
Yang nombor 4 punya soalan. Alright. Question number 3, number 2 and 3 3.3 trapezoidal rule. Right. So dia kata evaluate 0 to 2 x squared dx. Okay, bila dia suruh evaluate ni maksudnya dia suruh guna integration. Dia tak cakap approximate using trapezoidal rule. Dia bukan macam soalan nombor 3. So tu beza soalan nombor 3 dengan soalan nombor 4. Soalan nombor 3 sebenarnya kita cari benda yang sama. Beza dia kita pakai formula trapezoidal rule. Plus y last tu sampai tu apa benda. Okay, y kat sini. Okay, ini soalan nombor 3. Soalan nombor 4, dia suruh awak evaluate this one, integration of x squared to x, using integration lah. Okay, jangan cakap awak tak pernah jumpa integration ni sebab awak dah pernah belajar dalam SPM dulu, betul ke tak? Pengamiran. Betul. Okay, so jangan takut sebab kita akan tengok balik ni dalam topik 1 nanti. So x squared kita diintegrate, kita akan dapat x cube over 3. So sebab this is a finite integration, so kita boleh masukkan dia punya limit. So 8 over 3 minus 0, 8 over 3 lah. So this is actually the area under the graph. 8 bahagi 3 dari bentuk nombor dia adalah 2.67 ataupun 2.67. Dah buat dah yang nombor 3 ni guna trapezoidal rule, dapat berapa? Ada yang dah buat nombor 2, 3 ni. Nombor 2 bahagian 3 ni dapat tak dia punya value of ni menggunakan trapezoidal rule? Dapat 2.7. 2.7? 5. 5. Okay. So beza tak jawapan yang kita approximate dengan jawapan sebenar? So ini adalah jawapan sebenar, sebab tu saya letak tanda equal. Ini adalah jawapan yang approximate, sebab tu saya letak tanda beralun tu. So there is an error between these two answers because bila kita guna trapezoidal rule, kita guna trapezium. So okay, saya tunjuk kat awak. So ini kita akan guna untuk soalan nombor 3 juga. So graf untuk x squared ni, awak dah lukiskan graf dia tadi dekat atas. This is the graph. Okay, bila kita guna trapezoidal rule, what we did is actually we use trapezium untuk approximate dia. So bila kita guna trapezium, so kalau saya zoom in dekat trapezium kita ni, trapezium dia mesti straight line kan, macam ni. So dia ada error, nampak tak? Ni bahagian yang tak dikira ni. Ini adalah error. Sebab itulah value sebenar of this integration adalah lain dengan value yang kita approximate menggunakan trapezoidal rule. Itu cuma apa yang soalan tu nak suruh awak tahu, nak suruh awak tengok. So ini adalah nilai yang betul, ini adalah nilai yang kita approximate menggunakan trapezoidal rule, which ada error lah. It has an error. So that's why jawapan dia lari sedikit, tapi tak jauh. Awak tengok ni pun 2.67, ni pun 2.75. Beza dia adalah 0.0 something je, tak sampai 1 pun beza antara dua ni. Tapi both of them adalah area under this graph.
graph apa? Graph x squared from x equals to 0 till x equals to 2. So itu beza dia lah. Sama juga macam soalan nombor 3. Dia tanya ke awak, integration, bila kita sebut integration between 0 to 1, maksudnya dia nak area under the graph. So jangan pelik bila soalan tu sebut area. Area tu adalah integration, which is area under that graph lah. Okay, integration of this function is area under the graph for this function under this curve x squared plus 3x plus 2. So dia suruh yang pertama awak gunakan method of integration, maksudnya kita akan tengok topik satu nanti macam mana kita nak integrate ni, tapi ni senang je integrate dia. X squared integrate dapat x cube over 3. 3x integrate dapat 3x squared over 2. 2 integrate dapat 2x. So because this is a finite integration, so kita boleh masukkan lah dia punya had atas dengan had bawah, upper limit and the lower limit, and then substitute and to get the answer for the integration. And even so you can check the answer with the calculator sebab nanti exam tak ada jawapan belakang kan. Okay, yang nombor 2 pula, benda yang sama. Dia suruh awak cari area under the graph tapi menggunakan trapezoidal rule, meaning that you have to have the table lah yang macam kita buat tu h over 2. Okay, so kita ada y0 plus y1 plus y berapa, y when x equals to 0 dengan yx equals to 1 tadi plus 2 darab y yang tengah-tengah. Okay, so beza. Ini cara integration, ini cara trapezoidal rule. So I hope that you can complete exercise 3.3 by tomorrow. So minggu ni settle lah Newton-Raphson dengan trapezoidal rule. Hopefully awak masih lagi ingat ni sampai minggu ke-5 ataupun minggu ke-6, sebab lepas tu kita akan ada UPS. So UPS masuk topik 3 ni. Okay, so ada apa-apa lagi nak tanya? Dah 2.50. Sorry madam, boleh repeat tak madam cakap apa tadi? Dia madam. Repeat yang mana? Yang soalan ni ke? Yang soalan UPS? Pasal UPS? Tak, yang madam kata chapter 3.3 tu. Aha. Oh, saya kata saya suruh buat exercise 3.3 ni by tomorrow. Maksudnya dah kena settle lah Newton-Raphson dengan trapezoidal rule ni. Sebab minggu depan kita dah nak fokus on tutorial topik 1 pula. So tutorial topik 3 ni kita settlekan terus minggu ni. Okay, And thank you then madam. saya harap you all still ingat Newton-Raphson dengan trapezoidal rule ni, because nanti week 5 ataupun week 6 kita akan ada UPS, dan UPS tu masuk topik 1, 2 dengan 3. So since kita dah belajar topik 3 ni awal-awal, so jangan lupa pula lah nanti nak exam, nak UPS. Okay? Lagi ada apa-apa nak tanya? Tak ada madam. Okay, kalau tak ada, saya rasa itu sahaja. Ingat amanah saya dekat awak, tolong siapkan konsep praktis exercise 3.2 dengan 3.3 by this week. Kalau dah siap, saya tahu ramai yang dah nak siap tu. Boleh tengok nota topik 1, integration tu, dan boleh juga try recall balik whatever you have learned in SPM. And jangan ingat saya tak tahu masa PDT dulu, SES awak dah belajar lama dah pasal integration ni. So satu semester belajar integration, tolong recall balik whatever you have learned hari tu ya. Okay, so dia membantu sangat sebab topik 1 dengan topik 2 memang kita akan buat latihan integration banyak. Okay, so ada apa-apa lagi? Kalau tak ada, itu saja untuk hari ini. Madam, Ya Azarina. madam nak tanya. Besok kelas kita ikut jadual macam biasa Besok kita ada kelas ke?
Esok saya tak ada kelas Tak, saya dengan tanya sebab esok kan cuti. esok tak ada kelas dengan P2. So kalau ada pun tak adalah juga sebab cuti. Tapi esok kita memang tak ada kelas. Fish 5 P2 kan? Hmm. Hmm. Untuk kelas yang lain tu saya tak tahulah, tanya cikgu awak. Tapi sebab kita tak ada kelas esok, so I have nothing to say. Okay, so itu saja. Lagi ada apa-apa nak tanya? Kalau kelas dengan cikgu lain tu, you have to ask them lah whether they want to do, because I don't know. Sebab bukan kelas saya, so tanyalah cikgu lain. Dia orang nak ganti bila ke. But for me, we don't have any class tomorrow. So, tak ada kan?